Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نسألك العلم اللدني والمشرب الصافي الهني يا وهاب يا غني آمين آمين يا رب العالمين. أما بعد، muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala kerana masih memberi rezeki untuk kita mendengar sama-sama akhbar dan sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai cahaya di dalam kehidupan kita. Dalam hidup kita ini, sirah Rasulullah, jika kita membaca sirah Rasulullah, mendalami di dalam kisah dan sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka perkara itu akan memberi kepada kita cahaya. Cahaya yang menerangkan jalan untuk kita di dunia ini kepada akhirat. Moga-moga insya-Allah setiap satu majlis, setiap satu ilmu dan faedah yang kita dengarnya menjadi cahaya dan mencahayakan hati kita. Amin amin ya rabbal alamin. Di kuliah yang sebelum ini kita menceritakan tentang kematian Umayyah bin Khalaf, kepala kekafiran. Juga ayah Ubaidah ibn al-Jarrah dan pertemuan anak Abu Bakar Siddiq iaitu Abdurrahman dengan ayahnya di dalam perang Badar. Hari ini dan kita akan menceritakan tentang kematian seorang pemimpin Quraisy, seorang yang paling jahat dan paling memusuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepanjang tahun Rasulullah SAW duduk di Makkah, dialah yang menjadi orang yang paling musuh Rasulullah dan musuh sahabat dan agama Islam, yaitu Abu Jahal. Abu Jahal ini di dalam masyarakat orang kafir gelarannya Abul Hakam. Gelaran dia Abul Hakam, bukan Abu Jahal. Abul Hakam itu yakni orang yang mempunyai kebijaksanaan. Tetapi kerana dia memusuhi Rasulullah, tidak memilih agama Islam, bahkan dia musuh kepada Rasulullah dan agama Islam, maka Rasulullah SAW tukarkan gelaran dia kepada Abu Jahal, yakni orang yang mempunyai kejahilan, bukan kebijaksanaan. Abu Jahal ini namanya Amr. Ini namanya yang sebenar. Abu Jahal atau Abul Hakam itu gelaran. Itu gelaran dia. Nama dia Amr bin Hisham. Baik. Bagaimana cerita kematian Abu Jahal di Perang Badar? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas mendengar Umayyah bin Khalaf dah mati, Naufal bin Khuwailid mati dan beberapa orang yang penting daripada masyarakat Quraisy dah mati di dalam Perang Badar, Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada sahabat. Rasulullah suruh mereka cari di apakah cerita Abu Jahal. Dia dah mati atau belum? Maka Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala an, dialah yang pergi di dekat Padang Badar mencari
mana badan Abu Jahal. Yani dia dah meninggal, dia dah mati atau tidak. Baik. Abu Jahal sebelum keluar kepada Perang Badar dari Makkah, dia pergi kepada Al-Kaabah. Kemudian dia membaca doa. Abu Jahal sendiri dia baca doa. Dia kata di depan Al-Kaabah, Allahumma ansur a'lal jundain wa ahdal fi'atain wa akramul hizbain wa afdalud dinain. Maksudnya, mereka baca doa orang musyrik dengan Abu Jahal, Ya Allah, menangkanlah tentera yang paling mulia dan yang lagi petunjuk dan yang sangat tinggi di sisimu, dan menangkanlah agama yang lebih utama, Ya Allah. Mereka sendiri membaca doa begitu. Jadi Allah terima. Dan Allah menangkan Rasulullah kerana tentera Rasulullah yang lebih mulia dan agama Rasulullah yang lebih utama di sisi Allah. Juga Abu Jahal dengan sombongnya dia kata ketika dua-dua tentera bertemu. Ini waktu mereka di Makkah. Selepas dua tentera bertemu, Abu Jahal dia membaca doa, dia kata Allahumma aqta'una lirrahim. Yani dia kata, Ya Allah, Muhammad inilah yang memutuskan silaturrahim dan dia telah membawa kepada kita perkara yang kita tidak kenal. Maka ya Allah, hinakanlah dia, binasakanlah Muhammad ini sekarang di sini. Tetapi doa itu terpulang kepada muka dia. Allah Subhanahu wa taala menghinakan Abu Jahal sendiri. Kerana Abu Jahal lah yang memutuskan silaturrahim dan dialah yang sombong tidak menerima ajaran Allah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Dia menceritakan bagaimana kematian atau terjadinya kematian Abu Jahal. Dia kata ketika aku berdiri di waktu Perang Badar, Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Dia kata ketika aku berdiri, tiba-tiba ada satu budak sebelah kanan aku, ditarik tangan saya, dia kata, wahai baci, wahai baci. Maka saya pandang kepada dia. Dia kata, hal ta'rifu Aba Jahal bin Hisham? Adakah kamu mengenal Abu Jahal bin Hisham? Abdurrahman bin Auf jawablah kepada budak itu, dia kata, ya, aku kenal. Dia kata, apa keperluan kamu untuk mengenal Abu Jahal? Budak itu dia kata, balagani, telah sampai kepada aku bahwasanya Abu Jahal ini mencarut Rasulullah. Demi Allah, kalau aku melihatnya sekarang, aku takkan bisa dengannya kecuali salah satu daripada kita yang akan mati. Dijah. Salah satu daripada mereka berdua ni, salah satu daripada kita akan mati. Saya takkan lepaskan dia. Budak kecil, subhanallah. Tetapi dia marah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Budak itu namanya Mu'adz bin Amr bin al-Jamuh. Mu'adz bin Amr bin al-Jamuh. Di sebelah kiri, sebelum Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, dia kata, sebelum aku menjawab kepada dia, menunjuk dia di manakah Abu Jahal, tiba-tiba ada satu orang tarik tangan kiri saya pula, baju saya dari sebelah kiri. Aku pandang ke badannya, nampak satu budak juga, lebih kurang umurnya sama macam budak yang sebelah kanan. Saya kata, yang kamu nak apa? Dia kata, wahai pakcik, engkau
kenal Abu Jahal. Kata, kenal? Kenapa? Apa yang kamu perlu dengan mengenal Abu Jahal? Dia kata, aku pernah mendengar bahwasanya Abu Jahal ini mencarut Rasulullah. Demi Allah, aku dah sumpah. Kalau aku kenal dia, mana dia, akan nampak dia, saya takkan lepaskan dia. Kecuali kalau salah satu daripada kita. Saya atau dia yang akan mati. Apa? Biar dia mati. Biar dia mati atau saya mati. Yang penting saya akan serang dia. Abdul Rahman bin Auf dia kata, aku rasa milik dengan cara dua-dua budak ini. So, mereka budak kecil. Abu Jahal besar. Badan dia besar dan dia antara orang yang kuat waktu perang. Tetapi, dia kata, Abdul Rahman bin Auf dia kata, ketika baru mereka bertanya kepada saya, tiba-tiba saya nampak Abu Jahal turun depan saya. Maka saya terus kata kepada mereka, ala tarayan, dia kata, adakah kamu melihat atau tidak? Abu Jahal dia tengok jalan di tengah orang. Sana kanan kiri. Dia kata, nampak tak lelaki tu? Dia jalan macam tu. Mereka kata, ya nampak. Siapa tu? Dia kata, itulah kawan kamu yang kau cari. Itulah Abu Jahal. Itulah Abu Jahal yang kau cari. Abdul Rahman bin Auf dia kata, selepas aku memberitahu sahaja kepada mereka, itulah Abu Jahal, maka mereka menyerang Abu Jahal dengan secara yang begitu sangat tajam dan kuat dan menakutkan. Budak, dua budak, subhanallah. Tetapi cinta mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Luar biasa. Mereka marah untuk Rasulullah. Mereka memusuhi orang yang musuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Mu'adz bin Amr bin al-Jamuh, dia yang sampai awal. Dia pukul Abu Jahal di kaki dia sampai terbang kaki dia, dibotong kaki dia oleh Amr bin al-Jamuh. Mu'adz bin Amr bin al-Jamuh, dia pukul kaki dia. Amr bin al-Jamuh dia kata, Mu'adz bin Amr ini dia kata, lepas aku potong kaki Abu Jahal terbang sana, aku mencontohikan dia macam biji kurma kalau jatuh, atau satu kurma yang jatuh daripada pokoknya. Tetapi dia kata, Mu'adz bin Amr dia kata, adik dia juga pukul Abu Jahal sampai Abu Jahal jatuh di antara mati dan hidup. Dah tidak mampu berang lagi, tak mampu berdiri lagi kerana dia dah dicucuk 2 kali dengan cara yang sangat menyakitkan badan dia. Dan dengan 2 pukulan itu, dia memang akan mati. Tapi ada satu anak Abu Jahal ada di waktu itu, namanya Ikrimah radhiyallahu anhu. Ikrimah ni lepas tu masuk Islam selepas Rasulullah membukakan Makkah. Ikrimah bin Abu Jahal dia ada. Maka dia bantu ayah dia Abu Jahal, dia pukul Mu'adz bin Amr bin al-Jamuh ini. Dia pukul dia dengan pedang kepada kata fa inna ala atiqi fataraha yadi. Dia kata dia pukul saya kepada dekat bahu sehingga terbotong dan tercaput. Terbotong kaki saya semuanya daripada bahu. Ini Mu'adz bin Amr bin al-Jamuh radhiyallahu anhu. Dia budak waktu tu. Dia kata terbotong tetapi dia bergantung dekat kulit. Masih ada kulit saja. Jadi kakinya terbotong tapi masih bergantung dekat kulitnya. Subhanallah. Ini sahabat Rasulullah SAW macam mana? Cinta yang luar biasa. Sampai potong tangan, potong badan, dicucuk macam tu, mereka dah tak rasanya dah. Kerana cinta dan sangat sangat tinggi kepercayaan dan iman mereka kepada Rasulullah SAW. Kemudian dia kata, aku sombong selamatkan diri saya dari Ikrimah dan lari, dan saya berang juga kepada orang lain. Dia kata, sampai habis Badar, aku lari sana sini dan tangan saya bergantung dengan kulit. Ada sedikit kulit daripada badannya, dia yang menggantung tangan dia.
Mu'adz bin Amr bin al-Jamuh ini, dia kata, selepas aku merasa sakit dan dia ganggu saya, biar saya gerak bagus, akhirnya saya letakkan dia di bawah kaki dan saya caputkan dia sendiri. Dia sendiri, Amr bin al-Jamuh ni. Dia sendiri yang caput dia. Dia caputkan, yakni dipotong kulit yang masih bergantung. Tangan dia gantung dekat badan dia, subhanallah. Dia letak kaki dia atas tangan, lepas tu dia tarik dia supaya dicaput jatuh tangan dia. Subhanallah. Selepas tu dia supaya dia jadi ringan dan tidak menyakitkan dia lagi dan tidak menjadi berat untuk dia. Subhanallah. Tapi subhanallah, Mu'adz ini selepas habisnya perang Badar, dia datang jumpa Rasulullah SAW membawa tangan dia. Dia datang membawa tangan dia. Kemudian Rasulullah SAW meletakkan air liurnya, Rasulullah ludah keluarkan air liurnya di bahagian tangan dia yang botong. Kemudian Rasulullah basang atau letakkan tangan dia balik di dalam di tempatnya. Selepas itu tangan Sayyidina Mu'adz bin Amr bin al-Jamuh radhiyallahu an menjadi biasa. Seolah-olah tidak ada siapa-siapa botolnya sebelum itu. Sehat dan bagus, cantik. Ini mukjizah yang dilakukan oleh Rasulullah SAW untuk Mu'adz bin Amr bin al-Jamuh kerana dia yang membunuh Abu Jahal. Jadi selepas potong tangan dia, Rasulullah balikkan tangan dia, iaitu Mu'adz bin Amr bin al-Jamuh radhiyallahu taala anhu. Tetapi selepas itu Abu Jahal jatuh. Tapi tak mati sebab mereka budak, yakni pukulan mereka kepada badannya tidak membunuhkan dia. Walaupun dia telah menyampaikan Abu Jahal di dalam keadaan yang sebelum mati dah. Dah mahu mati dah. Taib. Selepas itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya sahabat, dia kata, apa cerita Abu Jahal? Manakah Abu Jahal? Siapa yang boleh tolong cari Abu Jahal? Maka Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala an, sahabat Rasulullah, berkhidmat untuk Rasulullah, yang menjaga kasut dan miswak dan siwak Rasulullah SAW, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu taala an, dialah yang pergi cari Abu Jahal sampai dijumpa. Selepas dia jumpa Abu Jahal, Abdullah bin Mas'ud kata kepada Abu Jahal, akhzakallahu ya adu Allah. Engkau telah dihina oleh Allah, wahai musuh Allah. Dihinakan Abu Jahal sebab Abu Jahal ini dulu banyak menyiksakan Ibn Mas'ud, hina dia, azabkan dia. Jadi Abdullah bin Mas'ud dia kata, engkau telah dihina oleh Allah, wahai musuh Allah. Tapi Abu Jahal di dalam keadaan itu pun masih sempat nak sombong. Masih sempat sombong. Dia kata kepada Abdullah bin Mas'ud, wa bima akhzani a'arun ala rajulin qataltumuh. Dengan apa Allah hina aku? Aku tak rasa malu kerana golongan kamu ni bunuh saya. Aku orang yang paling mulia di Makkah. Sempat pula sombong dan menyebutkan merasa bangga waktu dia mati juga. Dalam riwayat yang lain, Abu Jahal tanya Ibn Mas'ud. Dia kata, aku rasa sedih kerana yang membunuh saya tukang kepung, yakni Al-Ansar, golongan Al-Ansar, sahabat Nabi yang daripada Al-Madinah. Mereka memang orang yang jaga kepung, yang banyak kepung kurma di Madinah. Kalau orang Makkah bukan orang kepung, bukan orang yang banyak ada kepung, kerana di Makkah mereka, harta mereka semua tijarah, bisnis. Kalau orang yang duduk di Madinah, harta mereka banyak kepung. Jadi dia kata, kalau
kalau yang membunuh saya bukan orang Kepung, aku lebih suka, tapi aku rasa malu kerana yang bunuh saya orang Kepung. Yani masih yakni pun merasa sombong dan rasa bangga sangat dengan diri dia walaupun dia sedang mati sekarang. Kemudian dia kata kepada Abdullah bin Mas'ud, selepas Abdullah bin Mas'ud naik atas badan Abu Jahal, dia letak kaki dia atas badan Abu Jahal kata kepadanya, laqad irtaqaita ya ruwai'i al-ghanam murtaqan sa'ba. Engkau telah naik kepada satu tempat yang paling tinggi, wahai orang yang mengembala kambing. Yani dia kata, bukankah engkau mengembala kambing kami, wahai Ibn Mas'ud? Engkau yang dihina, engkau yang kerja bawah kita, jaga kambing kita, kita bayar untuk kau. Kau orang yang dihina. Sekarang kamu naik atas badan aku. Abu Jahal kata, rasa sombong. Engkau telah naik di tempat yang tinggi sangat. Engkau telah kena rasa bangga engkau atas Abu Jahal. Tapi Abdullah bin Mas'ud, dia kata, Allah telah menghinakan kau, wahai Abu Jahal. Abu Jahal kata kepadanya, siapa yang menang? Sebab dia di antara hidup dan mati. Jadi dia tak tahu siapa yang menang waktu perang tu. Siapa yang menang di Uhud, di Badar. Abdullah bin Mas'ud jawab kepadanya, lillahi wa li rasulih. Allah dan Rasulnya yang menang di perang Badar ini. La ilaha illallah. Ketika Rasulullah SAW mencari dan suruh sahabat mencari Abu Jahal, nak memastikan Abu Jahal mati atau tidak, lepas mereka semua, ketika mereka tidak memberi jawapan dan Rasulullah tak nampak badan Abu Jahal di sana atau sini, Rasulullah dah mula risau. Rasulullah rasa sedih jika Abu Jahal tidak mati. Sebab dialah yang membangkitkan segala masalah dan fitnah kepada Rasulullah dan orang Islam. Maka Nabi SAW baca doa di waktu itu. Sampai sahabat nampak muka Rasulullah risau kalau Abu Jahal tidak mati. Maka Rasulullah baca doa, dia kata, ya Allah, janganlah lepaskan Fir'aun umatku ini. Yani Abu Jahal, yang janganlah dia selamat. Maka ketika itulah yang Abdullah bin Mas'ud rajin-rajin pergi dengan laju sehingga dia jumpa Abu Jahal. Abdullah bin Mas'ud ketika itu dia nampak Abu Jahal tak mati lagi. Abu Jahal ludahkan muka Ibn Mas'ud dengan merasa hina dan geram. Kau wahai orang yang mengembala kambing kami. Dia ludahkan muka Ibn Mas'ud. Kemudian Abu Jahal dikata kepada Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, dia nak bunuh Abu Jahal tapi tak dapat. Badan dia kecil. Abu Jahal badannya besar. Abu Jahal kata kepada Ibn Mas'ud, kalau engkau mahu bunuh saya dan potong kepala aku, kamu harus menggunakan badan aku. Badan engkau itu takkan potong lihi Abu Jahal. Rasa bangga. Lepas tu, dia kata, kalau engkau ingin membotong kepala aku, botollah daripada bawah. Supaya Muhammad mengetahui bahawasanya lihi dan kepala aku besar. Dia pun sempat rasa bangga dan melawan kepada Rasulullah hatta di saat yang terakhir sebelum dia mati. Biasanya orang sebelum mati dia kena rasa insaf, minta maaf, taubat. Tetapi Abu Jahal di saat yang terakhir sebelumnya mati, dia lagi masih sempat untuk memusuhi dan melawan kepada Rasulullah. Kalau Fir'aun yang di zaman Nabi Musa, ketika ia lemas di dalam air, maka Fir'aun dah mula rasa insaf. Hatinya dah mula lembut. Dia kata, aku beriman dengan Tuhan yang Bani Israel beriman dengannya. Tapi dia beriman di waktu yang tak sempat. Tapi sekurang-kurangnya dia dah, yakni sebelum dia mati, dia nak insaf lah, nak taubat, tapi tak sempat.
Tapi kalau Abu Jahal ini yang memusuhi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi dahsyat daripada Firaun yang ada di zaman Nabi Musa. Saat yang terakhir dia meninggal, dia kata kepada Ibn Mas'ud, bagilah Muhammad, aku musuhnya dunia dan akhirat. Kau bagilah tahu kepada Muhammad, aku takkan percaya kepada dia. Sebab itu, Abu Jahal ni antara orang yang paling musuh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu di zaman Rasulullah SAW masih di Makkah sebelum hijrah, Rasulullah pernah kata kepada Abu Jahal, "Aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula." Dia kata, Allah Nabi SAW janji dia, Nabi SAW bagi amaran kepada Abu Jahal. Amaran setelah amaran. Dia akan dapatkan azab daripada Allah. Tetapi Abu Jahal merasa sombong. Dia kata, engkau dan Tuhan engkau, wahai Muhammad, tidak mampu membuat apa-apa untuk aku. Wa inni la'a'azzu man masya baina jabalaiha. Engkau, wahai Muhammad, dan Tuhan engkau tak mampu buat apa-apa untuk aku. Sesungguhnya, aku orang yang paling hebat di antara dua-dua gunung ini, di dalam Makkah. Aku yang paling hebat, aku yang paling mulia di dalam Makkah. Engkau dan Tuhan engkau tak boleh buat apa-apa untuk aku. Lama su'ila amrilnya. Wahakala. Jadi Abu Jahal ni antara orang yang memang mengalahkan kejahatan dia Firaun yang ada di zaman Nabi Musa. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, likulli ummatin Firaun. Mana dia kata likulli ummatin Firaun. Rasulullah SAW bersabda, setiap satu umat, dia kata setiap satu umat ada Firaunnya. Setiap satu nabi dia ada Firaun yang musuh dia. Wa Fir'aunu hadhil ummah Abu Jahal. Dan Fir'aun umat ini adalah Abu Jahal. Abu Jahal ini dia adalah Fir'aun umat ini. Dan Allah telah membunuhnya dengan bunuhan yang paling hina. Iaitu apa? Dua budak yang membunuh dia. Dan yang menghabiskan bunuhan dia, Ibnu Mas'ud. Dua, lemahkan dia. Yang ketiga, Abdullah bin Mas'ud. Badan dia kecil, kurus, lemah. Dia yang membunuh. Habiskan kehidupan Abu Jahal. Wahakala. Lepas tu Abdullah bin Mas'ud telah membawa kabar gembira kepada Rasulullah. Dia kata, ya Rasulullah. Dia kata, ya Rasulullah. Dia bagi tahu kepada Allah. Dia datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Mas'ud, dibagi tahu kepada Rasulullah. Dia kata, ya Rasulullah, aku dah confirmkan, dah pastikan bahawasanya Abu Jahal sudah mati dan aku yang habiskan bunuh dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas mendengar Ibnu Mas'ud, Rasulullah kerana lagi Rasulullah sangat nak pastikan Abu Jahal mati, Rasulullah pergi sendiri sehingga sana pastikan. Sehingga nampak badan Abu Jahal. Ada riwayat lain, Abdullah bin Mas'ud dibawa kepala, dibotong kepala Ibnu Mas'ud, botong kepala Abu Jahal, dibawa sampai supaya Rasulullah SAW nampak dan confirmkan perkara itu. Dan tidak biasa sahabat Nabi SAW dan Rasulullah tak pernah suruh sahabat potong kepala. Kecuali kalau perkara itu macam untuk memastikan atau orang yang penting kena pastikan tentang dia, barulah mereka akan guna cara ini. Sebab itu, hatta riwayat yang Ibnu Mas'ud kata dipotong kepala Abu Jahal pun riwayat yang tak kuat.
Walhasil selepas sampai berita kepada Rasulullah SAW bahawasanya Abu Jahal telah mati dan keadaan khabar itu confirm, Rasulullah SAW terus membaca takbir. Rasulullah berbaca Allahu Akbar. Alhamdulillahilladzi sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Kemudian Rasulullah SAW sujud syukur. Rasulullah sujud syukur kerana Abu Jahal mati. Ada riwayat yang kata Rasulullah sujud syukur 5 kali. Subhanallah. 5 kali Rasulullah sujud syukur. Allahu Akbar. Allahu Akbar. 5 kali. Lepas mendengar berita Abu Jahal telah mati. Sebab Nabi SAW nampak dengan cahaya kenabian macam mana Abu Jahal ini menjadi halangan yang tebal dan besar. Orang lain tidak masuk Islam. Dia memusuhi Islam dengan secara yang sangat-sangat teruk. Itu Nabi SAW sampai sujud syukur 5 kali. Kerana Abu Jahal meninggal. 2 sahabat itu yang bernama Mu'adz dan Mu'awidz yang membunuh Abu Jahal. Lepas mereka bunuh Abu Jahal, mereka datang kepada Rasulullah SAW. Mereka kata, Ya Rasulullah, kami dah bunuh Mu'adz kata kepada Rasulullah, aku bunuh Abu Jahal. Mu'awidz, adik dia kata, tak ya Rasulullah, aku yang bunuh dia. Nabi SAW nak ambil hati mereka dua-dua. Dia kata, adakah dua-dua ini dah lap pedang kamu atau tidak? Dua-dua sahabat budak. Mereka kata, belum. Pedang kita baru kita selesai habis bunuh dia. Dia kata, tengok pedang. Kalau ada darah, okeylah, itu bukti kamu yang bunuh dia. Lepas tu dia nampak pedang Mu'adz ada darah. Pedang Mu'awidz ada darah. Mereka adik-beradik juga. Kemudian Rasulullah SAW mengambilkan hati mereka. Rasulullah SAW bersabda, kilakuma qatalah. Dua-dua kamu bunuh dia. Yani Rasulullah tenangkan hati mereka. Kemudian Rasulullah SAW doa untuk mereka dan bagi mereka hadiah. Masya Allah. La ilaha illallah. Abdullah bin Mas'ud dikata ketika aku bunuh Abu Jahal, aku nampak dekat lihi Abu Jahal ada tanda, ada macam garis, ada garisan yang berwarna hitam dekat lihinya. Maka saya rasa belik sebab dia tanda tu macam belik. Bukan lihi Abu Jahal ada warna tu. Kemudian aku bagi tahulah kepada Rasulullah. Itu Abdullah bin Mas'ud, dia bagi tahu Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW menjawab kepada Ibn Mas'ud, dia kata, Zaka darbul malaikah. Itu cara pukulan malaikat. Sebab malaikat berang waktu Badar. Di dalam perang Badar, malaikat berang. Jadi Rasulullah SAW kata kepada Ibn Mas'ud, yang tanda hitam itu tanda pukulan para malaikat. Kerana malaikat ketika disuruh oleh Allah turun bantu Nabi dan sahabat perang Badar, dan Allah suruh malaikat bunuh juga sekali. Bukan turun sahaja sebagai berkat dan membantu, bahkan kena bunuh juga orang kafir. Boleh pukul sekali. Malaikat baik sangat. Allah ciptakan mereka baik. Mereka tak pandai macam mana cara bunuh manusia. Malaikat tanya Allah. Dia kata, ya Allah, macam mana cara bunuh? Kami tak tahu macam mana cara bunuh. Allah Subhanahu Wa Taala ajar, ilhamkan malaikat, dia kata, "Idribu fawqal a'naq." Bukul dekat lihi, wadribu minhum kull banan, dan bukul di tempat sendi, dekat bahu, lutut, dekat macam tu, di tempat sendi, tempat tangan itu. Itu cara waktu berang. Jadi itu ajaran Allah untuk malaikat berang di waktu Badar. Jadi Abu Jahal ini dibunuh oleh Mu'adz dan Mu'awidz anak Afra.
Dua-dua itu. Juga Ibnu Mas'ud yang habiskan dia, malaikat juga antara yang membunuh dia. Sebab itu Nabi SAW dia bersabda, Abu Jahal ini, Fir'aun umat ini telah dibunuh dengan secara yang paling hina. Yani semua dah bunuh dia. Subhanallah. Jadi siapa-siapa yang dibunuh oleh malaikat atau dibukul oleh badan malaikat, tempat bukul bara malaikat di badan orang itu akan menjadi hitam. Akan menjadi warnanya hitam. La ilaha illallah. Hatta ada bahagian sahabat berkata, kunna nanzur ila al-musyrik amamana mustalqiyan. Dia kata, ada seorang sahabat dia kata, di waktu perang Badar, kami memandang kepada orang musyrik baring di depan kita, jadi mati. Kemudian kami nampak kepada hidung dia, dekat kepala dia, macam ada rutan yang pukul dia tapi hitam-hitam. Lepas mereka tanya Rasulullah, Rasulullah kata itu malaikat. Itu tanda pukulan malaikat. Sayyidina Sahal bin Hanif, sahabat Nabi SAW, dia kata, di hari Badar, ketika kami berang kepada orang kafir, banyak kali ketika kita mengangkat pedang kita, nak bunuh orang kafir, nak bunuh musyrikin, sebelum pedang kita sampai kepada lihi orang kafir itu, kepala dia terbang pula. Sampai kita rasa dahsyat. Siapa yang bunuh dia? Siapa yang pukul dia? Itu al-malaikat. Lepas mereka tanya Rasulullah, Rasulullah kata, Allah telah turunkan 5,000 malaikat di perang Badar untuk membantu Nabi dan sahabat. Wahakadha. La ilaha illallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sahbihi ajma'in. Ini adalah habisnya atau kematian Fir'aun umat Islam atau umat Nabi SAW, yaitu Abu Jahal. InsyaAllah esok kita akan sambung menceritakan tentang serban malaikat waktu perang Badar bagaimana. Serban mereka pakai serban macam mana, warnanya apa, dan kuda Sayyidina Jibril, apa nama dia, dan bagaimana kehebatan dan cara malaikat ketika turun waktu perang Badar. Sebab ada sahabat pun nampaknya. Hatta ada orang kafir pun nampak. Ramai daripada orang kafir nampak. Dan cerita yang paling dahsyat, ada 2 orang musyrik, satu meninggal terus dan satu pingsan sampai habisnya waktu perang Badar ketika nampak Jibril sahaja. Itu yang insya-Allah kita akan sampaikan. Bagaimana cara malaikat turun dan berapa ramai dan bagaimana serban dan kuda mereka. Dan apa nama kuda Sayyidina Jibril dan kelebihan kudanya yang turun di waktu perang Badar, dan beberapa mukjizah. Kita akan menceritakan tentang beberapa mukjizah yang berlaku di dalam perang Badar. Mukjizah yang begitu dahsyat. Rasulullah SAW melakukannya di waktu perang Badar ini, yang insya-Allah saya akan sampaikannya kepada kalian semua di kuliah yang akan datang esok insya-Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.